23. Red 23. Tonight. Black 41. Black 41. Hut. Green 33. Green 33. Hut. Blue 33, blue 33, ready. Hut-hut. Black 5, black 5. Go! Set. Tonight. Green 29, green 29, set, hike! Set! Set, hut! Green 3, green 3, set, hike! Green 17! Green 17, red hike. Hut. Red 44, red 44, tonight. Green 3, green 3, set, tonight. Black 21, black 21, tonight. Green 17, green 17, ready, go! Red 9, red 9, set! Tonight! Red 9, red 9, set, hike! Black 21, black 21, hut! Ready! Tonight! Green 29, green 29.
Blue 26. Blue 26. Ready? Go! Red 31. Red 31. Ready? Blue four. Black 21. Set. Black 21. Set. Blue four. Red 10. Black five. Hike. Red 44. Sit up. Red 44. Blue 4. Sit up. Black 8. Set. Sit up. Black 21. Hike. Black 21. Set. Hike. Blue 7. Set. Hike. Green three, set. Set hike. Ready. Go. Blue 33. Ready. Set hike. Hike.
39. Black 39. Ready. Green 29. Green 29. Strike. Blue 4. Blue 4. Sit hut. Ready. Go. Green 46. Green 46. Blue four. Strike. Hut. Red nine. Set. Hut. Red nine, set. Black 39, hike. Red ten. Blue 47. Tonight. Green 17. Ready. Tonight. Green three. Set. Hike. Red 16. Ready. Hike. Blue seven, set. Hike. Set. Hike. Black 39, ready. Set, hut. Red nine, set. Strike. Black five. Black 11, ready. Go. Red 10. Sit hut. Set. Go. Sit hike.
21, hike! Blue four! Blue 19, ready? Go! Green 46, go! Red 10. Then hike. Black 21. Hike. Blue 7. Set. Then hike. Blue 26. Hut. Red 44. Said hut. Black 11. Ready. Said hike. Red 10. Hike. Sit up. Red 16. Ready. Green 3, set. Blue 4, hike. Green 33, ready, set, hut. Black 11, ready, hike.
Red 31. Ready. Sit hut. Blue 47. Sit hike. Green 46. Hut. Blue 33. Ready. Sit hike. Red 10. Go! Blue 7. Set. Tonight. Ready. Blue 19. Ready. Hut. Hut. Red 44. Go! Black 5. Go! Blue 19. Red. Sit hut. Green 46. Hut. Black 5. Hut. Green 17. Ready. Ready. Hike. Said hike. Black 5. Black 21. Hike. Blue 26. Set. Hike. Blue 47. Hike. Set.
21. Black, 21. Set. Hike. Blue, 26. Blue, 26. Set. Blue, 47. Blue, 47. Hike. Said hike. Black eight. Black eight. Set. Hut. Green 33. Green 33. Ready. Said hike. Blue seven, set, hut. Red 44, hike. Green one, set, hut. Green 46. Said hike. Black 11. Ready. Said hike. Blue seven. Set. Said hike. Hike. Set. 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 Green 29, set. Red 44, go. Black 21, set. Set hike. Red 10. Said hut. Green one. Ready. Hut.
Blue 26. Blue 26. Set.